Peratusan keluar undi yang rendah pada pilihan raya umum ke-15 atau PR15 boleh membahayakan Perikatan Nasional PN yang bermatlamat meneraju kerajaan baharu. Timbalan Presiden PAS Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man berkata justeru rakyat perlu keluar mengundi selain menekankan golongan muda serta perantau untuk pulang dan melaksanakan tanggungjawab mengundi. Katanya anak muda perlu mengundi PAS atau Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu di Kelantan supaya PN boleh menang. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Pengisytiharan Calon PR15 PN Kelantan di Pekarangan Stadium Sultan Mohamed IV malam ini.